السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على حبيبنا وسيدنا محمد وعلى اله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله اوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز من التقى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا Wahai حمد حمد الله pada hari yang penuh dengan keberkatan ini Marilah sama-sama kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Azza wa Jalla dengan mengerjakan perintah-perintah dan menjauhi larangannya meninggalkan perkara syubhat yang meragukan memperbanyakkan amalan sunat yang dianjurkan mudah-mudahan kita terus dikurniakan kejayaan di dunia dan kebahagiaan di akhirat para jemaah sekalian hari ini 22 September 23 Bersama dengan 6 Rabiul Awal 1445 tajuk yang diberi tanda cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu dengan kita beramal dengan sunnahnya berdakwah mengajak orang kepadanya dan menyekat daripada jalan-jalan yang menyeleweng dari sunnah maka para jemaah sekalian kita sebagai seorang umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diperintahkan oleh Allah azza wajalla supaya menyebut nama baginda dalam solat kita di luar solat kita dalam azan yang dilaungkan di atas yang didengari suaranya di atas menara didengari oleh seluruh masyarakat manusia batu pokok semuanya dengar Iaitulah kalimah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah kita bersaksi bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah Dipuja dan dipuji selain daripada Allah Kita juga mengaku bersaksi bahawa Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ialah pesuruh Allah Kalimah ini Menzahirkan tanda keimanan kita kepada Allah Dan iman kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Sebagai Rasul Rabbil Alamin sebagai utusan Allah. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat tegas, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Tidak benar-benar kamu beriman. Tidak sempurna iman seorang kamu sehingga aku menjadi manusia yang lebih dicintainya berbanding ibu bapanya, anaknya, dan manusia lain keseluruhannya. Hadis ini ada kisah diriwayatkan Sayyidina Umar pernah satu hari meluahkan perasaan mengatakan wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semua orang saya lebih menyayangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada orang lain kecuali diri saya. Nabi sallallahu mengatakan la ya Umar la yu'minu ahadukum tidak sempurna iman sehingga aku lebih disayangi daripada hatta diri sendiri maka Umar tukar format mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih disayangi daripada dirinya sendiri ketika itu nabi kita respon membalas al ana ya Umar sekarang sempurna pegangan ataupun iman kamu pada jemaah sekalian bila masuk je bulan Rabiul Awal bulan cinta nabi sallallahu alaihi wasallam Sebenarnya cinta Nabi tak ada bulan Cinta Nabi semua bulan kita kena cinta Cuma kata orang nak fokuskan Nak gerakkan satu perasaan Supaya orang bila mari Rabiul Awal pakak duk bincang tentang Nabi SAW Dari sudut sejarahnya, sirahnya, amalannya Perkara yang disukainya Dan perkara yang dilarang dan dibencinya Kita lengkapkan perbincangan Supaya kita tahu apa yang patut kita buat dan apa yang tidak patut kita buat? Mengaku-mengaku. Tetapi pengakuan cinta di bibir semata-mata dan tidak disusuli dengan pembentukan amalan tidak mencukupi untuk membentuk cinta sejati kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukti yang paling mudah kita lihat Seseorang yang benar-benar mengasihi kekasihnya akan mengutamakan insan yang dikasihnya daripada dirinya sendiri dan kehendak peribadi. Jadi apakah tanda atau bukti cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam risalah yang saya keluarkan ini tajuk dia bukti dan tanda cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ada 10 perkara yang kita mesti realisasikan laksanakan dalam hidup kita ini kalau kita benar sebagaimana yang didakwa oleh kita kalau tidak kullun yad'i waslan bilaila ayu lailin min al-layali semua orang dakwa cintakan Laila tapi Laila mana malam mana yang dia hendak semua orang mengaku cinta nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi cinta yang hakiki ia itulah cinta yang mengikut sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam di antara tanda yang disebut Selain daripada yang ada dalam kitab kita ni ada 10 perkara Saya baca beberapa perkara je dalam teks ketubah ini Yang pertama Kita sentiasa ingin bertemu Dan berjumpa dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bila kita nak jumpa Di dunia ni Nabi sudah wafat Kalau kita pergi Madinah pun Tengok dinding je Dinding maqam nabi sallallahu alaihi wasallam itu dipagari dengan beberapa lapis lagi nak jumpa, nak sampai ke, ke kubur nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah tak ada guna gi duduk gosok dinding. Gi dekat raudhah pakak duduk gosok tiang, duduk gosok dinding. Jauh lagi di antara dinding dinding makam tu dengan dinding kubur nabi dalam tu mungkin jarak berapa kaki lagi dalam tu. Kamu yang dibuat tembok dengan batu besi, batu yang pejal contoh boleh baca dalam buku yang saya usahakan nama dia Madinah Munawarah Kal Sejarah kita tunjuk cerita bagaimana Sayyidina Umar bin Abdul Aziz menjadi gubernur ketika itu telah membuat tembok yang begitu besar supaya orang tak kacau makam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi para jemaah sekalian itu di antara perkara yang kita kena faham. Cinta Nabi nak jumpa dengan Nabi. Kita kena sedar bahawa nak jumpa dengan Nabi ada SOP. Apa dia SOP? Iaitulah kita mesti ikut apa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau sakat dengan nasyid dengan qasidah ya. Nah, ada nasyid budak-budak duk menyanyi, pergi ke Madinah walaupun air mata darah pun tak usah duk menasyid. Kalaulah kata-kata kita cinta ke Nabi tapi perbuatan kita menyalahi sunnah Nabi, kita kata hai Cuba tengok dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan juga Muslim Daripada Sahal bin Sa'ad dan Abu Sa'id Al-Khudri dua orang sahabat radhiyallahu anhuma meriwayatkan hadis ini Nabi sallallahu mengatakan ana faratukum al aku akan tunggu kamu di tepi kolam di mahsyar Bila kita keluar dari kubur Nabi kita akan tunggu kita di kolam Faman warida waridahu shariban siapa dia sampai ke kolam dia boleh minum air Wa man minhum lam yazma' ba'dahu abada siapa dia boleh minum dia tak akan dahaga lagi pada hari kiamat sehingga masuk dalam syurga Allahumma ja'alna minhum ya Rabbi. ya Allah jadikan kami keluarga kami orang-orang yang kami sayangi layak untuk sampai ke kolam Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sekaligus mendapat syafaat baginda sehingga ke syurga ingat La yadidu alayya aqwamun a'rifuhum ini yang kita takut nabi kata la yadidu alayya aqwamun a'rifuhum wa ya'rifuni Buduyung datang berjujuk mari nak pergi ke kolam nabi sallallahu alaihi wasallam aku kenal mereka macam nabi kenal sebab di muka mereka bercahaya kesan daripada wudu kesan daripada sujud bercahaya muka kaki tangan kesan daripada wudu bercahaya nabi tengok ah ni orang kita masuk wa ya'rifuni bila dia tengok nabi sallallahu alaihi wasallam dekat kolam ni nampak hazar rasulullah summa yuhalu baini wa bainahum allahu akbar tiba-tiba malaikat pengawal menyekat la malaikat kata kamu tak boleh masuk la haula wala quwwata illa billah bila nabi tengok nabi beritahu kepada mereka. ya malaikat innahum minni umat aku tu muka dia bercahaya sebab dia solat malaikat ni bukan senang-senang walaupun Nabi yang bagi maklum tapi malaikat ada hujah dia kata ya Rasulullah innaka la tadri ma ba'dak Rasulullah tak tahu mereka ini solat tapi mereka telah meminda perjalanan agama ajarannya Nabi tak ajar mereka reka mereka buat bila Nabi dengar sallallahu alaihi wasallam mendengar report daripada malaikat bahawa mereka ini golongan yang mereka mereka ibadat. Nabi kata apa? Suhkan suhkan liman badala ba'di. Nabi kata halau mereka keluar daripada kolam aku wal Kita minta berlindung Allah Taala daripada dihalau daripada kolam Nabi. Sebab apa? Dihalau. Kata di para ulama hadis, in kanu mimman lam min ampani, min lam yartad kalau mereka mim man irtada islam kalau mereka ni orang yang murtad mula-mula dia beriman patu dia kafir logiklah dia kena halau wa in mim man lam yartad tapi kalau mereka tak murtad solatnya kuat cinta ke nabi bergendang sampai pukul 12 malam pun boleh apa lagi benda semua gambar-gambar yang dikait dengan Nabi, di tepek belakang, di kepiah, di kepala, di mana tempat, nak kata apa? Tidak murtad. Tetapi mereka melakukan perkara-perkara maksiat ataupun bid'ah ah, yang menyalahi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka mereka ini juga termasuk di kalangan orang-orang yang dibimbangi akan terhalang dari kolam Nabi. Para jemaah sekalian, tengoklah dalam syarah-syarah hadis yang panjang tentang hadis ini yang sangat berbahaya bahawa Orang yang tak akan jumpa Nabi Di akhirat esok Pada peringkat awalnya Iaitulah orang yang murtad Na'uzubillah Dan orang-orang yang Islam Salat Tapi mereka reka ibadat Ihdas Al-amal Perkara yang tidak diajar oleh Nabi Sallallahu alaihi wasallam Maka itulah yang kita bimbang Orang betul-betul nak jumpa Nabi Buatlah amalan Yang disukai yang diredai oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam barulah kita mengatakan layaknya kita insya-Allah. Yang kedua. Tanda yang kedua kita mengamalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mencontohi dan mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam serta berusaha mengamalkan seluruh perkataan dan perbuatan baginda adalah bukti kukuh bahawa seorang itu benar cintakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini kata, ni hak Nabi ni. Kita semangatlah nak buat. Dalam sebuah buku yang saya tulis, nama dia Sunnahmu Amalanku. Menarik kitab ni. Ana dalam mukadimah kitab kita bawa ada tiga atau empat kisah Bagaimana para sahabat radhiyallahu anhu bila dia dengar aja hadis Nabi tentang amalan mereka terus memberi respon aku tak akan tinggal lagi selagi aku hidup. Contohnya Ummu Habibah, Ramlah binti Abi Sufyan bila Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu kepada dia supaya jaga solat sunat rawatib 12 rakaat yang saya duk kempen tuan-tuan dan puan-puan supaya jaga solat sunat ini kita panggil projek mega mampu milik. Siapa dia jaga 12 rekaat ini Salat rawatib mu'akkad Allah Ta'ala akan bina sebuah mahligai dalam syurga Respon daripada Ummu Habibah Ramlah Mata raktuhuna Tak pernah aku tinggal lagi semenjak aku dengar daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Adik dia nama Ambasah Respon Tak pernah aku tinggal sejak kakak aku bagi tahu hadis ini Begitulah para sahabat Begitulah imam-imam hadis sehingga kan Imam Ahmad rahimahullah ta'ala mengatakan bila kita belajar hadis kita beramalah walaupun sekali dalam hidup kita tapi pastikan hadis yang kita jumpa itu hadis yang sahih atau hadis hasan atau hadis yang boleh diamalkan tapi sekarang ni masalah cinta hadis, cinta sunnah tapi mengajar bawa hadis-hadis yang palsu, hadis-hadis yang sanaknya tidak tidak apa ni, tidak kuat. Maka kita mengatakan ini, ini masalah bukan masalah hadis, masalah pencerita yang suka bawa cerita yang pelik-pelik supaya mendapat kasih sayang daripada pendengar mendapat apa ni netizen memberi like yang begitu ramai kita mengatakan ini juga satu masalah nak ikut sunnah cari yang betul-betul sunnah Alhamdulillah dalam kitab-kitab amalan hadis sudah banyak kita boleh pilih mana yang layak yang sesuai dengan kita sesuai dengan masa sesuai dengan keadaan kita dan kita pilihlah yang terbaik kita kata mudah-mudahan Allah Ta'ala masuk dalam golongan yang mengamalkan sunnah yang bertepatan dengan nama kita sebagai ahlus sunnah bahkan orang-orang yang benar mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah orang yang mengikuti kehidupan Rasulullah secara zahir dan batin serta selalu menyesuaikan perkataan dan perbuatan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam perbuatannya perkataan kita perbuatan kita sesuai dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam jangan diterbalikkan hari ni dak kita kata ni hak sunnah ni dia kata hak sunnah apa kena ikut orang ramah kalau orang ramah tak setuju tak boleh buat mana boleh lagi tu sunnah kena ikut kita la pernah satu hari saya ceramah di sebuah masjid bila tak nak azan isya dia kata ustaz ceramah panjang kita kata kenapa tak bagi tahu awal, awal oh ya kata jangan terlalu panjang kita nak azan kalau tidak pakai komak selalu bila kita minta rayu saya penceramah rayu dengan Tok Bila Azul dia kata AJK setuju dah tak azan kalau panjang kita kata subhanallah AJK boleh menggugurkan sunnah Nabi SAW kita kata hai hat maka saya mempertahankan azan mesti dilaungkan walaupun sudah beberapa minit Uh, masuk waktu sebab azan itu hak salat menjadi sunnah yang tidak ditinggalkan oleh Nabi SAW ketika dalam musafir hatta ketika qada salat Nabi SAW kita mengatakan itulah satu kepincangan dalam masyarakat mengaku ahli sunnah tapi tak suka beramal dengan sunnah senang-senang AJK nak menggurukan sunnah kita katakan hak tidak maka bila kita tahu ini sunnah Nabi kita kena belajar Kata orang jangan terlebih sunnah daripada sunnah. Kadang-kadang ini terlebih sunnah doa oh, pula. juga kita. Bila kita kata wanita kena tutup aurat. Wanita kena tutup aurat. Memang tutup aurat. Depan laki-laki ajnabi eloknya kalau kita tutup muka. Pakai niqab kata orang. Boleh. Tapi budak ni kadang-kadang terlebih sunnah. Depan pak sedara dia ke sama-sama wanita pun. Tak buka juga muka. Kita kata ini terlebih sunnah. Nah, jangan. Garam biar cukup. Kalau tidak darah tinggi naik. Sunnah ni kena belajar kalau tidak banyak masalah yang akan berlaku. Semalam uh, dalam kitab Simarul Jannah. Beberapa contoh bahayanya orang beribadat tanpa ilmu. Bahaya. Kita tak nak ulang di sini, tuan-tuan boleh tengok rakaman. Maka para jemaah sekalian, kita kena perkataan kita, perbuatan kita bias lari dengan sunnah, jangan diheret sunnah supaya mengikut kehendak kita. Kita kata itu ajaib. Ada sebahagian orang begitu dia cakap, ya, walaupun sunnah ni sahih tapi kita kena ikut orang ramai. Kita kata orang ramai itu dididik, diajar, diberitahu ini sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam barulah harmoni. Jangan sampai kita tidak peduli kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan beralih mengikut pahaman dan gaya barat ataupun gaya ahli-ahli ibadah yang tidak ada sunnah, yang tidak beraja sunnah dan melupakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, sentiasa berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka yang sedang dilamun cinta dan kasih biasanya akan selalu menjadikan sebutan di bibir dan tidak luput dari dalam ingatan. Hal yang hebat lebih hebat akan kita alami apabila kita mengiati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Firman Allah Taala dalam surah Al-Ahzab ayat 56, a'udzubillahi minasyaitonir rajim inna Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan-nabiy. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi. Sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya nya berselawat yakni memberi segala penghormatan dan kebaikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Madaikat berselawat Kamu wahai orang-orang yang beriman Berselawatlah kamu ke atas baginda Nabi Sallallahu alaihi wasallam Serta ucapkanlah salam penghormatan kepadanya Kita dah huraikan dulu Tentang makna selawat Artinya bila kita selawat Allah Ta'ala beri rahmat kepada kita Beri keampunan kepada kita Itu maknanya Tuhan selawat Sepuluh kali kepada kita Maka kita mengatakan satu perkara yang besar Yang perlu kita lakukan Jadi akan timbul soalan so, dikata selawat mana kita nak nak contohi selawat mana alhamdulillah sekali lagi saya dah keluar satu risalah tajuk dia fadail wa kaifiyatus salati ala rasulillah beberapa fadilat dan kelebihan selawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam ini kita sudah letak dalam ni beberapa riwayat yang sahih tentang lafaz selawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan boleh ambil risalah ni halal boleh ambil boleh disebarkan yang tak jumpa risalah boleh ambil PDF dalam grup kita kita kata alhamdulillah itulah usaha kecil kita. selawat-selawat lain boleh? Boleh selawat mana-mana pun tapi jangan ada selawat lafaz yang ghulu yang melampau puji nabi sampai peringkat menjadi tuhan itu tidak boleh. Jadi selawat yang terbaik kata al-Imamul Hafiz Ibnu Hajar rahimahullahu taala selawat yang terbaik iaitu selawat yang lah yang terbit daripada mulut nabi sallallahu alaihi wasallam yang diajarkan kepada para sahabatnya yang mulia inilah yang kita kumpul dalam risalah kita ini beberapa lafaz selawat yang warid daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun para ulama kata lafaz selawat itu bebas tetapi jangan ada unsur-unsur kempen yang melampau contohnya ada satu selawat al al-fatih lima uqliqani siapa dia baca selawat ni lebih baik daripada baca Quran 60 kali kita kata haihat Bagaimana pula kalam Allah kecil daripada selawat yang direka oleh Pak Syekh ni? Kita kata jangan. Banyak ni selawat-selawat yang pelik-pelik yang disebar, yang diadarkan dalam masyarakat. Ni musim-musim gini keluar ni, poster selawat tu, selawat ni, selawat api, selawat batu semua keluar dengan dengan janji pahala yang besar-besar. Kita mengatakan pahala selawat besar di, diarahkan oleh Allah Azza wa Jalla sendiri kepada kita tetapi mereka-reka pahala menciptakan satu lapak kemudian kita dakwa pahala yang begitu besar ini cukup berbahaya sebab kita berani rempuh masuk dalam perkara yang menjadi khas untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam hati-hati tuan-tuan di hadapan kita ada haud jangan sampai kita terhalang ke kolam Nabi sallallahu alaihi wasallam para jemaah sekalian jika Allah dan para malaikat sentiasa mengingati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita sebagai umat baginda seharusnya sentiasa mengingati Nabi yang telah banyak berkorban untuk menyampaikan risalah Islam dengan pelbagai rentangan, dugaan dan halangan sehingga sanggup mengorbankan nyawa untuk menegakkan kalimatut tauhid kepada kita maka para jemaah sekalian contohilah beberapa nama-nama besar di kalangan sahabat yang telah mempertahankan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika baginda diancam. Contohnya Zaid bin Harithah. Yang mengembara bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam ke Taif sebelum Nabi kita berhijrah mereka telah orang Taif pemuda-pemuda Taif melontar batu ke arah Nabi sallallahu alaihi wasallam maka Zaid mempertahankan diri dia biar aku yang bengkak yang patah tapi bukan Nabi sallallahu alaihi wasallam Talhah bin Ubaidillah Abu Dujanah Al Ansari Ummu Umarah Nusaibah binti Ka'ab contohnya yang telah mempertahankan tubuh mereka di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan Uhud supaya panah dan senjata tak sampai ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Nadar. Ketika melihat tentera Islam pecah di Uhud. Dia mengatakan aku akan aku berlepas diri kepada Allah daripada perbuatan mereka meninggalkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia masuk berperang dengan musuh ketika dia mati syahid, orang cari mayat dia tak jumpa. Manakah mayat Anas bin Nadar? Sehinggalah adik perempuan dia datang membuat pengecaman mayat, kaki dia yang tidak hancur, lebih daripada 80 liang luka daripada kepala sampai ke kaki yang tak rusaknya, kaki dia dikenali oleh adik dia, adik perempuan dia, dikata hadihi qadam Anas, ini kaki Anas. Demikianlah para sahabat, ada yang tercabut nyawa, ada yang hilang anggota semata-mata mempertahankan Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana dengan kita Anas radhiyallahu anhu menceritakan seorang laki-laki datang bertemu Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tanya mata saah ya Rasulullah bila kiamat Nabi tak jawab sebab kiamat tak ada hari tanpa tarikh ingat kiamat hari tanpa tarikh hari ada hari Jumaat tarikh tak ada Nabi tanya ma ada mu membuat apa persiapan untuk kiamat dia kata saya tak banyak solat tak banyak sedekah walakin ni uhibbullaha wa rasulah tapi saya sayang kepada Allah dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memberi satu anugerah siji besar anta ma'aman ahbabta kamu akan dibangkit di akhirat esok bersama dengan orang yang kita sayang kata Anas wallahi inni uhibbu rasulullah wa uhibbu Abu Bakar wa Umar wa uhibbu an yakuna ma'hum Anah kata, Wallahi aku sayang pada Nabi, sayang pada Abu Bakar, sayang pada Umar. Aku mengharap aku akan bersama dengan mereka pada hari kiamat. Hadis ini Rawahul Bukhari. Maka kita juga tunjuklah cinta kita, sayang kita kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kepada sahabat. Bila kita kata ini sunnah Nabi, beramalah dengan dia. Bila kita kata ini bukan sunnah, tinggalkanlah tak usah duduk keluk kelik cari hujah tu hujah ni sedangkan amalan yang ditinggal taraktu tukum alal bayda lailuhha kana hariha nabi kata aku tinggalkan kamu di atas landasan yang putih malam seperti siang tapi hari ini sudah terbalik siang seperti malam betapa gelapnya ilmu-ilmu yang telah bercampur aduk dalam dalam agama kita gini maka orang-orang yang diberi taufik oleh Allah Azza wa Jalla yang akan mempertahankan sunnah yang akan menzahirkan sunnah maka kita bersama dengan mereka mudah-mudahan kita akan layak ke syurga layak mendapat syafaat layak untuk minum di kolam Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain perbanyaklah selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah yang telah kita baca tadi Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama salli صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد